Jangan lagi
Bonjour, on est là, voilà. La stop, c'est ça, c'est ça. Bonjour, la stop, c'est ça, c'est ça, c'est ça. Bonjour. Ya. Thank you.
Lastra. Kau lagi apa?
Pecahkan. Itu jangan sebut. Tengok kali pelas berbeza dengan tunggu atas berpasangan. Betul guys. Saya akan selalu tahu ketika dan ketika saya akan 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 ketika saya bagus saja. Ini ada the wing.
La suara efektifnya kakak. Mohon pada yang murah kas 19 jilat. Mohon yang murah kau Let's go!
Last 31 seconds.